ันสมาธิเครียดตั้งมันจุดเครียดตามอินเครียดละเลยสิไอ้สต็อปสกันดูสต็อปไอ้ฟอสดูสมักหินังรักเจ้าไอ้มันยายเร่มักหินังรักไอ้มันอะไรมันมักยายเร่มันชุดอักดูชุดอักสนาร์เตล่ะไอ้สกันดูสมิสิมันเป็นตามไม่เว้ยปลิดเด้Elmel iya re. Kereta kriat mira ketai ni cukup lah. Oh, fir inje. Doktor. Ale chom chom. First dose atau second dose? Second dose doktor. Chom dok si. Chom chom. Abdi ane siapa? Doktor doktor. Kemudian. Kemudian memang ini sempang cakap doktor. Lo mimudur. Eh, ni dek cakap ni. Eh, cuma jen. Cuma mimudur tak ingat sakit sudah ngam ni ingat mete. Le. Ilang slip. Ilam doktor mah, ledruh kayo lah. Ini kan lot tuh kusten. Pi. Jangan ngecuk dro lah SR bro kan. Kalau nak aja kan. Doktor mah. Oh. Cuma ini. El ya ri jang mai. Masalah. Masalah ya. Ini doktor, pun jek ni kong tuh ngde injek sti jong di sil. Laman di sil lah salah one. Tuh ajrom sunyu ya ra nang serolin mah. Ngau tamanya Ren tu rumen Ren. Boleh cang-cang ni. Tolak dah. Kira amui berkelan. Cai leh mah kan pat cai wari. Hap lo jaket tu. Nih kriap. Dah, orang cang ni. Cai me dorci. Cai leh ya si pang ma. Cai leh. Ngau perlu cai kamsa. Ini injek lo salah kamu ni ngas kena lah jahai kan yang. Dah, biar ni. Ini jahai mai. Cucur ni api mai ngomai jahai re terai. Hey. Hey, ada. Ada apa sih? Ada. Siapa ya? Ya, tamat injak kan injak lu dah tak rasa jahai dewa kan ra. Ya. Ya. Perkak kat jahai. Pat subang mah. Ya, ngor subang ni perkak. Oh, am tengok ni tak dengar us ai be. Hur. Ngua ngua itu tat dos ngua ra eh. Ya, is my style doktor tarai. Dedang en tat dos ngua iya be. Ya, ngua iya be. Iya be bro. Subang meh.